Jadi saya kira peranan abang kakak sekalian ini cukup besar dan saya memang hargainya sedari awal lagi Sri Anwar mengambil alih kerajaan dan usaha abang dan kakak ini semua bukannya terhenti di sini, tidak, tapi ia berterusan dan engagement kita pada malam ini juga bukan engagement yang pertama dan juga yang terakhir. Kita akan lakukan lebih banyak engagement dengan Laskar Cyber sekalian di masa akan datang, di mana kalian ini merupakan main ataupun key person saya dan juga rakan-rakan saya di suar kementerian yang lain untuk memberikan orang kata ataupun mendapatkan pengisian daripada para kakak sekalian untuk membantu proses kerajaan ini sebenarnya. Dan pagi tadi saya sebenarnya mengadakan mesyuarat dengan rakan-rakan suar semua kementerian dan pesan saya kepada mereka ialah untuk lakukan engagement dengan Laskar Cyber kita ini dengan lebih berskala besar. Jadi kita akan menghadapi PRM yang akan selepas ini. Jadi kita perlu tak boleh dah gear low ni, dah kena gear 5, gear 6 untuk pastikan inisiatif kerajaan perpaduan dan untuk pastikan 6 negeri nanti kita mampu lakukan yang terbaik. Ya, kita mampu lakukan yang terbaik. Jadi itu pesan saya kepada mereka, lakukan engagement yang sebesar-besarnya boleh. Saya boleh tak mahu dah kecil-kecil. Kami pun di Jabat PM ini bukan kata perfect. Tidak. Engagement itu berterusan dan saya jemput abang dan kakak Laskar Cyber semua ini untuk sama-sama membantu kami, membantu saya memberikan pandangan. Input kalian cukup bermakna. Kita sama-sama kumpulkan keringat ataupun carikan idea, kerah idea untuk sama-sama membantu kerajaan, membantu Datuk Seri Anwar Ibrahim, membantu menteri-menteri kabinet semua ni dalam menggerakkan inisiatif kerajaan dan juga Malaysia Badan. Saya kira itu sahaja. Saya tak mahu ambil masa yang lama. Saya akan memberikan floor ini kepada panelis kita untuk berbicara berkenaan topik yang telah pun saudara semua maklum. Baik, terima kasih.